Assalamualaikum adik kakak, abek-abek, semoga sihat-sihat belako. Okey, tenang-tenang semua, tenang. Okey, hari ni saya nak buat satu reaction lah daripada video Syahmi Sazli. Saya rasa macam sudah lama lah saya nak buat reaction terhadap video Syahmi Sazli. Mungkin tidak berkesempatan dan adalah hal-hal yang tidak boleh dielakkan tu. Jadi untuk drama spontan yang ke-20, sudah 20 episod drama spontan Syahmi Sazli hasilkan, okey. Jadi untuk drama spontan yang ke-20 ni, kita nak tengok bagaimana kesudahan cerita untuk yang kali ni, okey, tanpa melengahkan masa. Jom kita tengok bersama-sama guys. Okey. Tarik nafas. 1, 2, 3. Jom. Hari ni aku nak ubik. Aku nak pakar ke Fiyu. Fiyu aku ni. Lali. Hari ni aku nak ubik. Aku nak pakar ke Fiyu. Secret parfum. Aku nak pakar. Okey. Fan ke Fiyu. Pakar. Pakarlah. Ini ke Fiyu. Pakar. Besok gelas. Tak boleh nak ni. Aku nak pakai juga Fabian tu. Oh, nak ngecik habis tu. Mas sekret. Fabian. Tu je dia. Bau macam wangi. Bau macam wangi. Memanglah perfume wangi asyik. Tak apa. Jom kita tengok. Drama spot ni episode 22 last day. Okay. Last day ni, last day. Hutan mana hutan? Cik, boleh tak saya minta masa seminggu je lagi untuk bayar hutan tu? Tak boleh. Nak bayar juga. Cik, bolehlah. Seminggu je lagi. Saya janji. Seminggu tu saya bayar sekali dengan bunga. Tak boleh. Itulah, cik. Saya tak ada duit lah ni. Minggu depan boleh? Nak kata? Oh, baik. Okey. Memang aku kata ke? Tak. Tak sih. Kenal eh? Janganlah, Encik. Bolehlah seminggu. Okey, gini. Saya tengah cek dulu duit dalam kereta. Kalau ada, saya bayar dulu separuh ke Encik lagi ni. Okey, kejap dah. Tak boleh pegang. Apa? Pergilah. Kejap. You boleh jalan dah. Tak jatuh. Cik, Aina. Encik kenal kan anak saya? Kenal lah. Ya? Ya. Kenalah anak. Kenalah anak. Nama apa yang cik? Ini nama dia. Oh, cik pergilah kejap dah. Nak ambil duit. Kenal. Apa besar ni pergi? You boleh jalan dah. Tak jatuh. Balik aku ni. Balik. You boleh jalan dah. Nah. Alah tanya cik. Kamu tebal atas tak berat? Tak ambil ni. Tebal atas cik. Gulawe takut. Apa nak ni? Okeylah. Saya nak ambil duit. Saya nak bayar cik ni sekarang. Masuk ke tu, you. Dek luka, dek. Dek luka, dek. Sudahlah. Okey, Mi. Tunggu, pergi. Buka ke apa? Mana hotel? Atau nak bayar hotel? Tak boleh pergi. Masuk ke tu, you. Ini, no. Apa kata? Tak usah bayar. Tak usah bayar. Saya ambil masa. Berapa lama, Encik? 7 bulan. 7 bulan? Ya Allah, terima kasih banyak, Encik. Terima kasih. Alu mana yang boleh bagi tempoh masa yang lama? 7 bulan. Okay. Asih je boleh bagi. Gimana?
Oh, duk suti nama pulak eh. Suti lapa pulak eh. Oh, wah, kejut. Bak, kejut saya. Kejut. Eh, ikut awak lah. Ikut kau saya. Eh, awak ingat saya nak kau kawak, eh? Ngejar saya tak bergunanya. Eh, kan saya, kan salah saya minta maaf. Eh, tak ada lah minta maaf, tak ada lah minta maaf. Eh, saya tak tahu orang yang panggil awak. Saya nak tahu, dah awak nak putus, saya nak tahu lagi. Eh, saya dah ngomong dah minggu supaya macam ini. Memang dah supaya makan nasi? Oh. Hah? Makin ke apa? Janganlah putus. Boleh dah. Saya tak boleh teher depan awak ni. Panah barangnya. Tak berguna tau. Ni, awak ambil lah. Ada hak pernah wisai dulu. My secret perfume ni. Ambil. Gap pasal saya. Saya unduk kau. Banyak lah. Oh, unduk tu so. Masalahnya. Oh. Selagi panah barang. Panah barang. Saya tak teher tu. Kalau panas ni dapur. Kemah you. Awak tu panas bagi. Main tino. Bagi tu mana bagi tu? Bagi tu bang. Haa. Tunjuk-tunjuk putih mana bagi tu? Main tino tau dah. Panas baran. Bagi tu ada kerja. Ada kursi. Ada tu. Dia tubuh awak. Oh tu dosa lah. Tak. Kalau mu putih tu. Aku mencari jodoh lain. Gila si air. Siapa boleh teher panggil awak tu? Ha? Saya sorang saja boleh teher panggil awak. Tapi... awak tak ambil satu. Saya boleh cari Siti Liza sama lain. Pak. Gaji lah kalau Siti Liza sama kawan. Bosku. Monitor nak minta apa ni? Tepat. Ini dia awak tepat saya. Bila sama saya tak pengen sini? Sengok lagi. Pati awak ni. Sebab tu dah saya terus sini kawan tahu dok. Awak tak tahu dok. Awak cakap lagi. Benda. Hei! Hei! Jangan tapa orang lah! Lu tapa berapa orang lah! Jangan tapa! Nanti gua katak lu! Lu mau? Gua katak? Lu mau? Lu mau mati? Dan katak mati, mati kamu. Lu mau? Lu mau? Tak sih. Ni kan cautin apa ke? Ni kan cautin tu? Hei! Lu kena anak siapa gua? Gua King, Kuala Lumpur. Gua King, Kuala Lumpur. Lu jangan kataklah, nanti gua katak lu. Katak, lu mau? Tak mau. Ini sudah King, sudah panjang lah. Nanti kesengah lah, mau kesengah lah. Eh, ini malik lah, kasih King sama sengah sama lu lah. Ni awet gua? Oh, awet gua lah. Awet lu? Pak. Oh. Awet you? Awet gua lah. Gua besar kali ni, gua letih lah. Gua tak cakap lu. Lu pergi jauh lah. Nanti gua sudah cakap sama lu lah. Lu pergi jauh lah. Lem tong tai. Lem tong tai. Hai. Hai. Dandang. Ni kena cek dah ni kereta nak tarik tu. Nak tarik dah kereta ni nak cek. Cepat. Oh. Lu be, bab pulak. Saya tak tahu kata. Be janganlah, bolehlah. Lu tak jangan apa. Janganlah, saya tahu lah saya tak bayar kata, tapi pandai saya bayar. Jangan lagi. Tolonglah bagi saya lagi peluang saya. Betul ni. Bolehlah be. Boleh go pun nak tanya juga kereta. Okey, gini lah, gini. Okey, Ben. Ya. Yeah. Saya nak tarik juga kereta. Tak ambil lah. Saya nak tarik juga kereta. Ambil ke baik. Ya, baik. Kena tarik juga kereta. Boleh lah bagi saya satu lagi peluang. Tak boleh. Lepas tu, tarik lah nak tarik. Ni, besar lagi. Boleh lah. Nak tarik kereta juga. Oh, baik. Hei! Mereka kira kuasa aku. Mereka kira kuasa aku. Kuasa mana ni? Ni kuasa aku. Weh, bejok ulup. Apa salah kau ni? Okey. Bawa. Lah ni, saya tahu apa sebab saya siap balah. Saya awak tengah berbuk awak saya, kan? Jangan berbuk. So, saya untuk cara dengan tak berbuk ni, saya nak buat satu challenge, okey? Itu challenge teka-teki. Boleh ke tak? Boleh. Teka-teki, dah? Boleh. Okey. Pucah! Eh, malu lagi. Jatuh dah. Okey, siapa benda kau saya ni hari ya? Boleh tak? Siapa benda kau saya ni hari ya? Boleh. Okey. One of two. Dia boleh dia? Ha? Boleh. Yes. Hai. Ha? Kau boleh dia.
aku nak hilang. Juga ada kata kat mana? Dia ada tiga penan. Eh, bukan tiga, dua kata. Dia ada tiga kata lagi. Mana? Abang, Lord, tunggu. Aloh, suih. Siapa orang menang ni, akan dapat kawasan ni. Boleh? Ya Allah, benda. Okey, baik. Kita gapo orang naik? Alpa. Alpa. Yes. Alpa Alsa. Bukan Alpa. Yes. Jadi Alpa Alsa. Tidak anda. Tidak anda. Ini buat apa? Binatang apa? Paling kaya kali. Kaya kali? Gajah? Gajah. Lalak. Apa? Dah lalak banyak. Lalak? Lalak kaya banyak. Buat apa? Koyok? Koyok. Buat rambut teh? Salah. Wepo? Rambut teh? Salah. Rambut teh kaya duri. Duri? Air paling sedap kali. Air paling sedap kali? Air saya awal. Air saya awal. Air apa? Paling sedap kali. Paling sedap kali. Air apa? Salah. Air cincang. Air apa tak? Cincang. Cincang tak? Sedap. Ia boleh doa tak tak? Paling murah awak paling mahal kali. Siapa yang mahal kali? Apa? Apa murah? Murah. Telepon apa kamera? Kamera apa? Lupa aku. Mana ni bang kau ni bang dah kan sekali sini. Air bang. Bukan air bang. Strawberry. Ya bokbe. Strawberry bukan bang guling. Guling. Aje ke yo. Aje gapo aje. Aje ayu teh. Halo. Aje gapo. Aje gapo. Benda gapo paling kecil kali. Cek alu cek. Katuk. Salah. Katuk puru. Katuk tu katuk puru besar. Dia katuk ya. Nyoga pun tak boleh makan. Nyoga. Mas eh? Nyodok. Nyodok. Salah. Nyodok boleh makan. Benda ke yang paling manja? Paling manja sekali. Majik. Majik yang besar. Kita yang paling manja. Tembok. Salah. Batang kayu. Batang kayu satu ke? Betul. Rumpuk. Rumpuk kecil. Batang kayu besar. Mana boleh tu. Okey, gini lah. Tak ada siapa yang menang. Saya tak tahu, saya tak faham teka-teki awak ni gano. So, tak siapa menang boleh baliklah deh. Kawasan ni yang saya punya. Awak pergi cari kawasan lain. Okey. Boleh? Ambil gitu. Okey, guys. Okey, tenang. Okey. Setakat itulah video untuk drama spontan yang ke-20 kali ni. Okey, mungkin... Sami letak teka-teki di belakang tu, tapi kali ni asyik bermain teka-teki dengan bedu dan Sami pun memvariasikan lagi video dia tambah pelakon baru kan tadi yang 14 tu. Okey, saya rasa setakat tu sajalah video saya pada hari ini untuk drama spontan yang ke-20 ni. Dia menunjukkan dua orang gangster yang berebut kawasan lah agaknya, dan Asih tu jadi gangster dengan bedu. Okey, saya rasa setakat tu sajalah video saya pada hari ini, guysku sekalian. Bebo, assalamualaikum. Take care of you.